Vamos lá. Ai. Support. Ni yang Adrian cakap ni, banyak orang tak tahu. Selain intake, radiator hose dengan throttle body. Ni. Okay geng, dalam video ni kita tak nak merepek banyak sangat. Nak terus buat dia punya proses. Sekarang kaskoba dah buka, so kita sambung kepada the next step. Oi, buka coil dulu. Boleh juga no. Tau skru tak ada lah. Tau skru mah dinamik ya. Okay, engine cover. Loosen dia punya skru dulu. Apa nak buat tau? Adrian nak cat cover ni. Sebab cover ni, dia kalau ori spoon ni kuning, Adrian order 3 bulan tak sampai. Dah tak boleh tahan lah, Adrian nak pergi event. So Adrian kena cat dulu. Tak malu, Adrian kalau cat tak pakai spoon punya cover, Adrian cakap terus terang. Apasal nak tipu-tipu kan? Ha, sebab dia sama aje. Adrian dah pernah tanya Samurai Racing, dia cakap actually kalau korang beli spoon pun, sini at least kenalah bagi spoon kan. Dia tak bagi juga, sama aje. So kalau dia masih baru, tak boleh cat lah. Mana ulun masih sokong. Wah, engine cover dah keluar, engine cover. Okay geng, yang penting kita kena bagi dia minyak tu. Cuci minyak tu hilang semua lah. Tak kira dalam punya surface ke luar punya surface. Lepas tu nanti kita lap, kita sidai dekat cahaya matahari, bagi dia kering. Baru kita start sandpaper dia. Sand bagi dia halus sedikit, baru kita cat. So, gosok plastik aku pakai 600. Jangan gosok banyak sangat. Ni untuk K20T1 ni, dia tak macam dulu tau. Dulu punya engine semua dia pakai besi. Sekarang kita punya engine cover ni dia pakai plastik. Ha, lepas tu banyak orang kena apa tau, dia punya itu engine oil dia senang terkeluar sebab dia plastik. Gores ni dia ada dua barang. Actually first thing kita kena gores bagi dia apa dia? Panggil apa? Jangan bagi dia licin-licin. Supaya cat dia boleh makan. Kedua adalah kalau kurang gores, dia punya itu apa dia, kotoran tu dia terkeluar jugalah. Dia tak minyak-minyak sangat kadang-kadang, sebab setengah tempat kita tak boleh detect mana ada minyak kan. So tak payah gores banyak sangat. At least dia putih-putih je ni dah okey dah. Nampak putih-putih sedikit dah okey dah. Cat pun nanti Adrian tunjuk. Korang tak boleh pakai cat yang biasa-biasa. Dia kena ada itu plastik punya primer. Lepas tu undercoat. Lepas tu baru korang cat kuning. Lepas tu baru 2K punya itu clear coating. Dia baru nampak original spoon. Okay, okay. Siap. Oh, so kita lap-lap. Tengok dia dah jadi putih-putih sikit kan. Nampak tak? Kita lap-lap. Nanti kita sidai dulu. Okay lah. Okay, okay guys. Dah siap cuci. Dah siap gosok. Kita biar dia sekejap. Okay, bos Alun dah cabut bateri. Oh, anak kau no? Cik mah main tau. Wah, kalau kau main tau lo. Oh, tau cong ting kau ni lah. Pandai eh bos Alun ni ya. Sama juga kena buka sebab radiator nak buka. So, geng, ini adalah Prakworks intake manifold. Finally, dia dah simpan dekat rumah Adrian selama seminggu. Finally, dia dah nak masuk FFI Adrian. Suyo. Suyo. Duit pun suy. Tak lah lah, okey lah. Okey. Siap ada bagi sedikit nut kot. Nut ni. Aku rasa dia punya nut tak sama size kot dengan ori. Oh, dia siap bagi clamping lagi. Semua barang ni. Okey. Tak sini. Dengan spoon punya throttle body lah. Nanti kita buat comparison. Okey, geng. So, aku dah lekat. Cara tutorial. Dah gosok. Lepas tu dah kering. Ni kurang kena balut lah. Sebab ini adalah dia punya hose. Okey, dengan sini. Dengan sini korang kena balut. Tutorial yang sangat bermanfaat bagi korang. So yang ni setengah orang dia pakai plug untuk tutup. Mereka pergi order dengan itu itu apa dia, 3D print. Tak ada siap-siap. Tapi Adrian tak ada masa. So Adrian akan balut dengan tape ni. Adrian akan slowly lah, satu-satu. Satu-satu lah. Kita ambil pisau, kita potong dan nanti Adrian tunjukkan. So lubang ni kita kena tutup juga. Ni kita potong.
kita potong je ni. Okay. A few inches later. Bapak laju sial. Simpan lock ah. Aku ingat lama. Sayah bro. Babi. Ni Alun. Aku ingat lama sangat. Tu dia eh. Sekejap je geng. Geng, aku baru letak cost tape ni. Dia dah siap cabut intake dah. Nampak susah. Siap penyau. Dia punya apa yang beza bos? Boleh explain sikit lah. Panjang sikit doh. Panjang sikit dah. Lepas tu aku rasa dia punya tok akan naik ah. Tok ah. Tapi dia lagi panjang. Lagi panjang tok lagi naik ah. Oh, dia lagi panjang, tok lagi naik. Dia punya total body position pun tak sama ah. Alasa sama. Sama. Oh, cuma ini dia oh, dia masuk panjang sikit. Yang ini dia direct masuk engine. Okey. Skru semua sama mau, sama tempat mau. Ini cipeng su skru. Sing lama so lah. Sing so mi ai. Eh we ihor lu si ni pai mah. Lang deng gue dei gue mah. Okey. Na so deng gue bin ding ui pai ko. Ji si yang so mi. I so gon zeng brake hose. Oh brake hose. Ha. Dia brake hose is si socket ni lah. Tak ada lang mai yong mah. Si le kalau lang mai yong mah. Okey. Lang dah dai gue mah. Oh ihor lu si ni pai mah. Ting pai mai yong. Ha mai yong. Okey. Pam. Pai besi tak guna. Pam. Ni vacuum hose ah, brake hose. So dari sini kurang tengok. Okay, kita tengok daripada sudut dia punya intake ni. Korang tengok. Yang ini dia lain macam sikit. Dia lain macam sikit. Ni tak kena mengena. So yang ni, korang tengok. Dalam ni fiber tau. Carbon fiber. Okay. Cover ni pun kita cover. Nanti kita just potong dia punya outer layer. Potong outer layer tu. Okay, beres. Total body dia, oh kena buka hose. Okay, so nanti kita measure tentang ni spoon punya total body. Ha, dia tengah ukur. Original dalam berapa mm? 60 lah oh. Yang ini 65. 60. 62. 62 ni oh. Ha, 62, besar sikit. Sini leh, luak 65. Luak 65. Luak 65 lah oh. Ini 62. Sikit lah geng, sikit tapi angin masuk tak sama tau. Jangan main-main. Sikit biar pasai, 10,000. Hei cuy. Kenapa? Berapa ratus lah. Pun punya dia besar sikit. Yang ni original. Luar sini sama. Cuma dalam ni. Ini dia tebal sikit. Yang ini dia nipis sikit. Okay, lebih kurang nak sama. Sudut sini lebih kurang nak sama. Okay. Belakang lebih kurang identical. Nak sama. Cuma dia punya ini besar sedikit. So nanti cover ni kita kena buka, pasang dekat sini. Okay geng, kita cerita pasal cat pula. Yang ni plastik primer. Yang ni super black. Ni kita biar tepi dong. Yang kedua, lepas plastik primer, korang kena spray ni. Ini primer grey color. Okay. Lepas tu baru korang spray warna kuning. Lepas tu baru korang spray yang ni, premium 2K high solid clear. Okay. So kita pi cat plastik primer tu. Testing tu, spray tu. Surface dah okey. So korang perasan tak kalau plastik punya barang macam interior kan? Tiap-tiap kali korang cat, dia punya itu A pillar, B pillar tu lama-lama dia akan crack. Disebabkan korang tak ada ini, plastik primer. Ini dia akan gigit kepada surface yang plastik supaya korang nanti masuk color, dia akan gigit untuk plastik lah. So first layer, make sure semua tempat kena. Kau ingat Adrian tak tahu cat? Dulu Adrian budak graffiti je. Okay, first layer. Biar dulu. Alright gang, spray dekat malam boleh? Bukan tak boleh. Tapi kalau nak bagi barang jadi the flash, aku rasanya cuaca hot-hot petang sama macam ni adalah terbaik. Sebab dia panas. So sekarang ni undercoat kali kedua. Plastik punya undercoat lah. Primer, sorry. Jauh sikit lah, jangan dekat sangat. Weh, nak jatuh longkang pula. Dia sangat cepat kering tau, untuk primer ni. Okay, dua layer aku rasa dah cukup dah. Ni pun boleh pakai simpan, banyak kali boleh pakai. Yang 2K tu, clear coating tu, cat yang kalau korang beli 2K ni, dia bawa ada epoxy ni. Ha, ni pakai sekali je, dia tak boleh tahan dua kali. So sekarang ni kita spray primer, grey colour.
Okay, dah around 3-4 minit sebab dah panas. Macam oven tu sekarang. Dah spray pula primer ni. Okay, jom. First layer. Jauh sikit lah. Okay, gang. Second layer. Ni layer kena banyak sikit. Okay, ni second layer dah siap. Nanti kita cat kuning. Macam ni pun tengah botol dah habis. Cat 3 layer. So sekarang ni yang the kancong sekali lah. Warna kuning. I punya Osmo pun bateri cepat habis sebab panas. Aku rasa dalam 5 minit dah. So kita boleh cat warna kuning lah sekarang. The moment of truth lah. So touch dulu. Okay, make sure dah okay. Kita spray cat testing tu. Okay, jom. Start warna kuning. Ngam lah ini kali. Ni kuning spoon yang aku nak beli. Sejauh apa yang mereka? Apa ya? Bukan lah. Betul. Ni first layer tu. Kuning aku rasanya kena 3 layer lah. Tu bawa aku diam. First layer dia tak nampak kuning sangat. Layan shot pot. So second layer. Kuning. Oh. Start daripada bawah. Slowly kita naik sebelah tepi belakang. Sebelah kanan. Dalam-dalam ni semua korang kena check betul-betul tau. Tak nanti dah siap spray. Baru korang perasan tak cat. Okay, gasket dia tak bagi ya, Pride Works. Ini gasket kena ambil mai sini dengan dia punya depan. Depan spoon atau body ada kasih. Oh, ha, okay. So empat ni je. Okay, pasang. Pasang. Cepat loh Alun buat barang. Ni kalau I tak kena dia kan, I tak beli begitu banyak kereta tau. Serius, tadi ada bagi dia tau. Kalau dia tak ada kan, dulu I tak kena dia kan. Sekarang I tak berani beli RX-7, A86 semua, tak berani. Sebab susah nak cari foreman. Foreman yang kawan baik lah. Takut dah fiber. Ni foreman yang berpengalaman lah. At least dia make sure tak ada barang dekat dalam. Sebab kadang-kadang habuk kita takut. Fiber, carbon fiber, kita takut. So kita spray dulu. Banyak orang cakap tak nampak. Orang tengok sendiri. Nampak ke tak nampak? Sakit mata. Ramai orang dia cakap kalau pasang intake dia tak nampak. Sebab apa tau? Original dia pendek, mestilah tak nampak. Once korang pasang Pride Works, korang tengok dia panjang. Nampak tak? Dia panjang. Itu pasal dia boleh nampak. Tebal mah. Ini tebal. Nah, itu supaya dia punya screw dia kasih panjang. Oh, okey. Ni original pakai balik dua lo. Ha. Yang ini kita pakai balik pendek meh lo. Yuk. Dia ada bagi skru asing tau. Skru yang dia sendiri dia bagi. Pendek sikit. So 3 biji pendek dekat tengah tu. Last 2 biji hujung tu pakai blade yang ori panjang. So dah siap cat kuning.
Ini yang last kali lah, premium 2K. So ini dia ada epoxy tau. Korang kena goncang lama-lama. Dia ada ajak instruction dekat belakang ni. Ini kita beli dekat Shopee lah. Lepas tu korang kena terbalik pusing dekat belakang dua kali. Nanti ni korang kena pakai habis. Dalam 4 jam dia dah pekat dah, tak boleh pakai dah. Sekejap geng, kita cari Allen key untuk itu intake manifold punya screw dekat bawah tu. Nak yang dia bagi actually boleh kunci juga, tetapi pakai Allen key lagi senang lah. Okay, nak puyong? Ya liang li yang sang ha. Okay. Ni dia senang kunci sedikit pakai Allen key. Okay, tau cian lah. Okay. Goncang. Goncang lama, goncang 3 minit. Kalau bagi saya goncang sendiri, awal dah keluar dah. Dia kena goncang lama sikit. Nak 2 biji RM1 sebab dia dekat sini tau geng. Dia dalam sini, pakai Allen key senang sikit. Kalau ni senang, yang ni senang. Okay geng, dia macam ni tau. Tadi macam ni. So korang turn je ni, korang pusing 2 kali, korang akan dengar pop. So korang goncang 3 minit sebab dia ada epoxy dekat dalam. So korang kena campurkan dia punya epoxy bagi dia seimbang. Cingyun panggil apa? Seiras panggil apa? Aiden tak tahulah. Okay, janji korang faham lah. 3 minit so nanti kita speed. Okay, Osmo Pocket 3 bateri tinggal 29%, harap cukup sebab aku rasanya kerja hari ni sampai malam lah. Kena pasang itu radiator lagi. So sekarang sudah 3 minit. Oh dia bagi ni ya, dipakai ke tak? Boleh juga. Dia bagi extra kepala ni. Okey, jom kita spray. Ni jaga sikit lah. Ni dia epoxy. Dia liat sikit. Dia lekat sikit. So tengok, dia memang lekat tangan sikit. Kena jaga sikit. A few moments later. Kita buka ni. Okay, cantik cun-cun Cina. Ni jimat 2000 weh. 2000 lebih engine cover. Kan cantik, kan senang. Tuan ni kiam amigo. Tiang mi kia lai ho. Oh lah, ni nun kau kan lah. Cantik. Ya. Color tak lari ya. Okey ya. Ni sini. Ini tutup tak boleh nampak kan? Kau boleh lah. Okey, engine cover masuk. Bo siang ni ho. Betul-betul tak sama. Oh, warna kuning dengan warna hitam. Okey, sekarang barang ni semua pasang balik. Siap, siap. Cepat. Alright. Coil pun sudah masuk. So kita just tunggu spoon punya Kevlar plate tu sampai. Engine cover is order 3 bulan tak sampai. Tunggu je lah. Temporary spray kuning. Okey juga. Spoon juga. Jimat 2000. Oh. Anak ibu. Boleh, boleh. Tak keluar tanah Eden boleh. Radiator dah cabut. Fan mana bos? Okay, radiator dah keluar. Fan pun dah keluar. Buka radiator, fan kena buka dulu. Radiator baru boleh keluar. So hari tu Adrian ada cakap tentang masa Adrian pasang pintu GT3RS kan. Adrian ada cakap tentang barang ni, secret. So dia dah sampai. Besar oh, radiator lah tu. Sebab Adrian ada beli GS Racing punya, dia punya host. So tak payah habis dua kali kerja. Korang jangan lah cakap Adrian kaya-kaya kan, ini hobi. Adrian tak minum, Adrian pun tak habis duit banyak-banyak untuk barang yang lain, hobi yang lain. Adrian minat kereta je. So setiap orang punya hobi tak sama lah kan. Okay, PWR. Actually ada banyak brand lagi, tetapi lebih kurang sama. Seems dia ada stok. Adrian angkat PWR. Susah juga nak cari stok. So Adrian dapat dekat Type S Garage. Seems dia ada kan. Kita ambil lah. Support-support kawan-kawan. Hey. Sekarang ni korang boleh nampak radiator PWR. Ini actually dia memang common tau. Kalau ada ni sikit, dia memang sangat common punya isu. Okay, kalau boleh kurang tonyol balik. Sebab masa kurang bawa kereta laju-laju nanti pun sama juga, dia boleh kena juga. Okay, yang ini yang original dengan ni besar sikit.
Okay, so at least dia punya water temp cooling lagi cun. Oh, saya dah suar. Boleh yung suka lah. Saya cat ini ya. Tu, sebab yang ni original semua kebanyakan dia plastik. Dia plastik. So lama-lama sini dia akan apa dia? Melayu panggil apa? Bahasa Iran tak baik sangat. Dia kabo. Eh bukan. Panggil ish. Ah, korang tahu-tahu lah. Kan? Oh, GS Racing. Ni dah bukan spoon ni, di capreang ah. JS Racing punya hose, PWR punya radiator, campur-campur ah guys. Merah itu indah. Kuning pun indah. Valve cover kuning indah. Ni merah pun indah. Thanks ah bos Alun ah. Sekarang Alun nak masuk radiator. Jaga-jaga oh. Setengah orang Mak Saleh dia cabut bumper. Saleh. Kau kau dia. Eh, oh, boleh masuk ah. Mau tolong ah. Mak Saleh yang nampak YouTube, dia cabut bumper depan. Sepatutnya untuk FL5, dia tak payah cabut bumper. Ni kereta kawan Adrian, FKA Spoon. Fendi, okay. So dekat sini, korang boleh tengok. Kalau FKA, dia punya radiator dekat sini. So dia sini, dia sempit sikit. Itu pasal setengah orang dia cakap kalau pergi ke Sepang, FKA dia punya panas tu, senang panas. Tetapi FKA syok juga, sangat syok di bawah. Ha, depan dia pendek sedikit. Sedikit lah, tak banyak. Okay. So korang tengok dekat FL5 ni. FL5 sini dia luas sedikit. Eh tak tau, dia luas banyak tau. Okay, korang tengok downpipe dengan radiator. Lepas tu korang tengok ni. Downpipe dengan radiator. Sangat dekat kan. Sekarang masukkan fan balik. Lepas tu nanti soket pimpin masuk balik. Siap, settle. Balik toceng. Oh yo. Ni ori eh. Sepung. Ni kalau korang nak tengok kita boleh buat kerja foaming ke tak? Satu tangan boleh pasang ni. Kira pas lah. Kira pas lah. Satu tangan boleh pasang, kira pas. So kereta dah hampir nak siap dah. Total aku rasanya actually cepat. Sekarang pukul 8. Tadi kita start pukul 1 lah, kira-kira pukul 1. Ya, yeah, actually awak dah boleh siap dah. Ni bos ni dia tekan phone banyak. Phone. WeChat. Dengan customer WeChat. WhatsApp, WeChat. Dia satu tangan pegang phone, satu tangan dia buat kerja WeChat. So dia hire aku, dia tak nak. Dia cakap mahal. So dia hire aku untuk buat marketing ke, untuk buat kereta ke, dia tak nak. Ni RX-7, A86, CRZ, semua kereta. Satria Adrian, Isuara Adrian, semua main sini. Win Motorsport. Dah lama, dulu Adrian bukan seorang influencer, buat video, bukan YouTuber punya masa. Adrian dah main sini buat kereta dah. Sampai sekarang. Nah, kereta member Adrian. Kereta Fendi. Nombor plate jangan tunjuk. Tapi korang pun dah tahu lah nombor plate dia. Ni influence aku banyak eh. Tengok side mirror ni. Side mirror ni harga berapa tau? Sepung. Okay Fendi, aku buka pintu lah. Jangan marah lah. Okay. Honda tak nampak tak? Honda tak besar ni. Kerusi ni, dia yang influence aku. Pasang kerusi Sepung ni. Steering Sepung ni. Mantap lah Fendi. Yang ada NSX tu. Dia ada FL5 juga. Tapi pun tak cek kalau. Alah. Okay, basically untuk kereta FL5, FK8, kalau korang tukar throttle body, spoon, dia tak payah relearn lah. Sebab banyak kereta JDM ataupun kereta yang lain, korang tukar throttle body, dia punya size tak sama. So dia akan naik check light. Check light akan naik. Lepas tu first start, dia akan vroom macam ni. So dia kena relearn balik dia punya throttle body. Itu bukan tuning, itu cuma cucuk UBD. Dia kena read dia punya percentage untuk dia punya throttle body. So sekarang ni untuk FK8, FL5 dia tak payah. Dia okey. First start dia okey. Dia memang tak ada masalah. Tetapi macam mana pun nanti cucuk OBD kita check tengok. Precaution lah, precaution. Right. Okay. Intake pasang balik. Nanti strut bar pasang balik. Dah cun dah. Tengok. Ni DIY. Fretworks, throttle body, spoon, radiator, radiator hose. Cun-cun Cina. Okey, kayu. Nama kayu. Okey. Okey, terus. Pasang balik strut bar. Settle, geng.
kenalah support sikit Brakeworks sebab barang dia memang sangat cun lah. So kenalah letak stiker dia cantik-cantik. Aku memang suka. Okay. Woo. Brakeworks. Thank you very much. Okay geng, finally dah siap. OBD dah cucuk, check. Dia ada fault code. Fault code tu bukan disebabkan throttle body. Fault code tu disebabkan tadi sebelum kita cabut bateri, kita ada cabut soket yang lain. Ha, so macam mana pun kereta kalau korang buat, korang kena recheck balik fault code. Korang delete semua fault code. So far throttle body dia tak naik semua fault code, semua okay. So hari ini punya job adalah pasang JS Racing punya radiator hose, PWR punya radiator, spoon punya cat sendiri punya cover, dengan spoon punya throttle body, dengan Brakeworks. Okay, Brakeworks intake manifold. Okay. Jom start kereta dalam around 8 jam. Banyak barang, radiator, radiator hose, intake manifold, throttle body, spray cover. Sekali buat banyak barang. Sekarang ni nak pergi test pula. By the way, anyway, anyhow, start-start barang kita baru buat siap. Kita jangan tekan, jangan lap dulu, make sure everything's okay. Lepas tu bawa sementara baru kita start tekan lah. Okay, semua light dah padam. Slow pun actually dah rasa ada sedikit tak sama. Cara dia punya throttle tu, tekan sikit je dia dah vroom. Dulu dia kurang tekan dia vroom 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 vroom. Sekarang ni dia vroom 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 vroom. Dia line sedikit. Okay. Lepas tu intake tu kurang macam ada rasa macam mana. Sekarang either nak declare pun tak boleh sebab betul-betul tak lap. First thing, kosmetik memang cantik lah dia punya intake manifold. Okay, walaupun dia dekat belakang. Bunyi ada sedikit tak sama. Bunyi burung. Frium. Macam sikit. So temperature memang ada decrease sebab tadi Adrian warm up Adrian punya engine cold start around 5 minit 10 minit. Temperature dia memang decrease sedikit sebab coolant pun kita tambah lebih. Dia punya radiator lagi besar. Respon memang okay. Tapi macam mana pun kita kena bawa dekat petang lah. Cerah baru Adrian record video sekali lagi. Kita baru tekan laju sikit, kita tengok dia punya respon macam mana. Okay, sebab sekarang ni pun banyak kereta Adrian tunjuk. Nak lap susah. Kali ni punya projek memang syok. Memang thanks kepada Brakeworks. Okay, video ni bukan sponsor daripada Brakeworks lah. Adrian beli. Okay, tetapi sangat terima kasih kepada Brakeworks lah. Kalau korang nak order Brakeworks, korang boleh message Adrian dekat DM dekat IG Adrian. Kalau korang nak intake tu ke, korang nak cari parts ke, actually korang boleh DM Adrian. Korang boleh compare harga. Sebab banyak barang Adrian mungkin boleh ambil lebih murah sedikit lah bagi korang lah. Depends on barang apa lah. Macam door handle, kalau korang nak, korang boleh PM door handle ni GT3RS. Okay, hari tu Adrian ada order 10 set lagi. Okay, 5 set orang dah bayar dah. Tinggal 5 set lagi. Barang pun belum sampai lagi. Okay, on the way. Tetapi orang dah lock 5 set. Tinggal 5 set untuk kereta FERS, FL1 dengan FL5 boleh pasang. Okay, so kalau korang nak, korang boleh DM Adrian punya Instagram. Okay.
Okay, so aku rasa sampai sini saja. Ida nak bagi tahu sama korang tentang video hari ini. Kalau nak sambung, kita sambung dekat next video. So, okay, arigatok, kamsahamnida.